Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim diberikan sambutan rasmi penuh istiadat oleh Kerajaan Vietnam di Istana Presiden Hanoi sebaik sahaja tiba bersempena lawatan rasmi dua hari beliau ke negara itu. Ketibaan beliau disambut oleh rakan sejawatannya dari Vietnam, Pham Minh Chinh. Acara dimulakan dengan iringan lagu Negaraku dan lagu kebangsaan Vietnam, Tien Quan. Akhir acara, Datuk Seri Anwar diiringi Pham Minh Chinh memeriksa kawalan kehormat dan diperkenalkan barisan Kabinet Negara Vietnam. Sejurus sambutan, satu mesyuarat bilateral diadakan antara kedua-dua pemimpin di bangunan Kerajaan Vietnam membincangkan hala tuju bilateral antara kedua-dua negara di samping menstruktur semula kerjasama yang akan memberi manfaat kepada kedua-dua negara.